Pusat Penyelidikan Sosio Ekonomi SERC mensasarkan pertumbuhan ekonomi kekal mampan meskipun dengan jangkaan pembentangan bajet 2019 yang lebih berhemah pada 2 November nanti. Kerajaan dijangka memberi fokus terhadap sektor-sektor utama termasuk pertanian, pelancongan, perkilangan, e-dagang dan kesihatan yang diyakini berpotensi memacu pertumbuhan negara. I believe the budget 2019 will still be quite lean, yeah, something like austerity, but not to the extent of significantly dampen the economy. And at the same time, they will also be looking at areas where they can short term, they can bump the growth. I mean, they can sustain the momentum, like consumption side. They will not have significantly, tax that will cool down the consumption forecast that bagaimanapun ujar Lee, negara menghadapi cabaran besar berikutan ketidaktentuan ekonomi global. Antaranya perang dagang Amerika Syarikat China, turun naik kewangan, peningkatan kadar cukai Amerika Syarikat, kemunculan pasaran baru serta kekangan politik dan geopolitik negara.